lawan tu sakama. Eh, permintaan tu. Wana ferga bas wana kanam jalati wana fet nalle ni kam wan besi fana magarsisa eh wana fet nalle imbe eh si barbat mega bas ella jet kanam be besi na ke peran imbe imbe nam taj eh ar ar bat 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 na ira yu arka de pateni wo wat mai kin nagarda kuna lala eh ana jabu isme ne besi la ke bali wana fi besi mali wana le chufar kesi dal patta isodati Mana jabu? Mana jabu? Ayo tu mama kamu tu gara rigat. Eh, ama ayo di rambat tu yo. Atakan ini kelali. Ayo. Akan jalan rigat. Biasa ini kau mata mata kaya sangat. Allah. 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 Mana kan desa? Eh? Sawa mana sih mbak agami? Eh? Agami. Isi. Eh. Isi sih nama si timah ya. Nanti magami. Abu malak ini dek koma. Wan sih mbak tahu? Isu dari? Akan deh me. Malak isi gak berbade. Dia biasa ke? Ar. Malak isi mau tenapi. Malak isi nata gati baik saja su. Allah degai, Allah degai, Allah degai. Allah namte me namte ke warga in satunya. Ori inka bu ni, inka bu lumah, inka bu. Mangka, Allah, Allah mangka. Satunya sama mangka. Ini jaga. Allah ya kia. Ane cale wan abah tu harap tu siapa. Allah ya wajib buaya miki. Allah ya kia kanu malah kerana raf sama esam. Onde yang sana nak cakap di tempat ni. Berado. Allah. Berakan salam ini nu salam terbata zungu itu kuni. Listen lah altar, nama tempat tu lah mana tu kalau folat tu sih guta, mana tempat nak apa tu? Mana tempat tu panik apa dah? Ada rezim mana? Bermain tu rasa loh. Barah loh, atur loh, tak ada nasi katil jirami tiani jun. Eh atur loh, loh bos kia. Of course bos kita tu. Entra. Dah dibayar sini. Tambah gantian cer, wang kau ni tidak kita kan cer. Suara, rabba kan tanam cat lah ini berarti yang jauh suara. Ma, ma. Hello sir. Hello. Hello, mana kembali lagi? Mana kembali lagi? Mana? Hello. Siapa? Asyik rupi je, saya betul. Asyik rupi kalau betul. Hey, nama kia? Argat cawan dah. Allah, perintah kau kaji kan? Allah argat biar macam. Aduh mas gafar dong. Abu skudi. Akan main numpak ke saya tu singkali si. Ya ya dah. Eh, kembali. Abi tak kau muka la ni ukara. Kau mesti jesus marah nanti. Mas. Bila marah kau ni? Wah. Kuara begiya, lekan isi nendau. Karena unum kala berbaza, deh sungkan ini, sungkalu meren, deh. Olah deh. Belum bantu mana sih? Jauh bukan siapa nak ambil sih semua. Buaya sini sungkan, terakhir buaya bintang. Demat. Mana nak kira kan harga tenang mas. Allah ampada dek. Baby. Hey Tia yo. Akamat.
Kasumayo. Abu skuti. Pala jirda. Yari nar me jayo. Sida.